Jadi kalau gitu apa dia basar ni? Sama ada terjemahkan dia lihat ke, melihat ke, penglihat ke. Si basar ni sifat. Jadi basar bukan zat. Basar juga bukan juzuk, bukan anggota. Subhanallah. Pasal apa yang kita sabitkan yang pada Allah Taala adalah sifat. Apa yang kita sabitkan yang pada Allah Taala adalah sifat. Pasal zat mesti ada sifat dan sifat dengan definisi kamalatul zat maksudnya perkara yang menyempurnakan zat uh, mustahil pada Allah Ta'ala juzuk anggota alat atau bahasa kita panggil panca indera yang ada pada alat dan perkakas alat dan perkakas panca indera ni nisbah pada Allah Ta'ala mustahil masa Allah Ta'ala dia melihat bukan dengan mata dia mendengar bukan dengan telinga dia hidup bukan dengan roh dia kudrat bukan dengan kaki tangan dia kehendak bukan dengan hati dan perasaan subhanallah kita dah belajar prinsip asasnya mesti Allah Taala ni mukhalafah ni wadis ada sifat salbiah yang kita dah belajar yang sifat itu menafi perkara tak layak pada Allah Taala tak mungkin dia melihat dengan mata macam mana juga kita dah belajar lepas dia bukan mendengar dengan telinga dia bukan hidup dengan nyawa macam mana dia bukan kehendak dengan hati dan perasaan macam mana bukan dia kuasa dengan kaki dan tangan subhanallah tak sabit itu pada Allah Ta'ala yang kita sabitkan apa sifat jangan sabitkan juzuk dan anggota pada Allah subhanahu wa ta'ala itu keedah ahli sunnah wal jamaah itulah jumhur semua ulama dia atas jalan yang benar ni ini keedah akidah ahli sunnah wal jamaah kita sabitkan pada Allah ta'ala sifat tak sabitkan pada Allah ta'ala juzuk dan anggota mana-mana pahaman -mana juzuk dan anggota tuan-tuan ha, ini pahaman W W faham kan eh, sebut lah kalau banyak kali kan W ni Pak Wahab lah agak tak berapa nak rasa hormat dengan guna Pak guna lah Encik Encik Wahab boleh faham kot kan? ha. pahaman dia orang dia orang mensabitkan pada orang ta'ala juzuk orang ta'ala ada muka orang ta'ala ada tangan dia orangnya faham walaupun dia gunakan muka yang layak tangan yang layak masyur dengan qidah ulama ahli sunnah majamah muka tangan tak layak pada orang ta'ala bahkan mereka mensabitkan mata pada orang ta'ala mata yang layak, kaki yang layak duduk yang layak, ada di atas atas yang layak, pelik-pelik ha, semua dia meletakkan kelayakan pada orang ta'ala sedangkan melayakkan berada di atas, melayakkan duduk, melayakkan muka melayakkan tangan melayakkan kaki, melayakkan mata, melayakkan apa seumpama nama juzuk dan anggota ni itu adalah mengikut kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah kalau mensabitkan juzuk adalah kufur. Salah tu bab akidah. Sikit orang dah sebut dalam alam bab tu sebab dia kadang-kadang kena berwaspada juga fahaman yang salah ni. kalau fahaman W tuan-tuan memang hujah mereka menggunakan ayat Quran untuk mensabitkan semua tu dia kata ada muka ada tangan ada mata kaki pasal ada sebut dalam hadis begitu juga ada di atas duduk semua tu dia berdalil dengan ayat Quran dengar lelok ni tuan ayat Quran ni walaupun ayat Quran tapi ayat Quran tak boleh dipaham mengikut apa yang kita nak faham dia mesti faham apa yang sepatutnya kena faham macam mana ulama-ulama ajar bagi kita faham. Ha, macam mana pun sekali lalu masih nak sepak ke puak W ni lah kalau ada fahaman tak betul. Pasal saya nak sebut juga tuan pasal kita dalam mengaji yang hak ni yang batil kena tahu juga. Supaya kita tak ikut dan tak faham cara batil. Ha. Pasal satu kita bicara dalam bab sifat ni, kita apa? Sabit pada orang Ta'ala, sifat basar kita tak kata sabit pada orang ta'ala mata tak ada tak ada kitab ahli sunnah wal jamaah kata gitu kan kalau kitab W ada memang orang ta'ala melihat dan orang ta'ala ada mata ha. memang orang ta'ala kuasa dan orang ta'ala ada tangan ha. No. memang dia orang punya itikadnya tu baik atas kita bicara sifat ni tuan-tuan yang tu yang saya cadang nak syarah itu. kalau puak W ni dok kata misalnya dia kata mata dalam Quran ada sebut mengenai perintah Allah Taala kepada Nabi Nuh alaihisalam buat kapal. Allah Taala kata apa? Wasna'il fulka bi'ayyunina. Yang ni dalil buat W mengatakan Allah Taala ada mata. Dia kata apa? Allah Taala kata wasna'il fulka bi'ayyunina. Wahai Nabi Nuh, wahai Nuh, buatlah kapal dengan mata-mata kami. Kalau bahasa Arab tu biayun dia adalah plural, jamak daripada ainun. Ainun mata, betul? Okay? Kita belajar bahasa Arab tuan tuan tak belajar apa dengar saya kabarkan. Ainun jamak dia ayun. Ainun uyun ainun ayun. Jadi dalam Quran tu memang ada kuatan wasa'il fulka bi ayyunina. pula tu bahasa dia bukan satu mata, banyak mata. Baik, apa yang saya nak sebut ialah kita bicara ni nak mensabitkan sifat pada Allah Taala. Mengikut kaedah sunnah wa jamaah dan mengikut kaedah mengikut keedah akidah yang betul kita tak sabitkan juzuk dan anggota pada orang ta'ala tak sabitkan juzuk dan anggota pada orang ta'ala okay, dengar dia kalau puak W bila kita petikai dia tentang masalah mata ni nanti dia melatah juga kata dia ah, kami kata mata memang mata tapi bukan mata macam kita mata yang layak dengan orang ta'ala itu keedah dia untuk menunjukkan seolah-olah akidah dia betul ha, dengar dia saya nak sebut ni atas keidah-akidah W eh. Kalau tuan-tuan tak biasa dengar apa, dengarlah. Pasal nak sebut kata benda batil, kena faham juga dia ialah batil. Dan perjalanan batil tu macam mana supaya kita kenal yang batil. Bukan tujuan nak ikut ak batil, tapi nak tahu benda batil itu adalah batil. Dan supaya kita boleh jauhkan dia. Kita nak belajar yang hak. Yang hak ada benda yang sekeliling lalu kita dah sebut. Cuma dah sebut kesifat tuan-tuan. Nak sambil lalu tu sekeh juga ak tak betul ni. Baik. Mengikut pahaman W, mereka pun mengistilahkan macam ni. Ha, yang ni dia sama dengan kita. Dia kata apa? Ayat yang kalau saya baca tadi. Wasna'il ful kabi'a yunina. Ayat waya beka wajhu. Ada sebut wajah tu. Ada sebut yadullahi fauqa'idihim. Ada ayat sebut bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Ah uh, wasamawat. Ah uh, wa samawatu matwiyatu bi ada sebut tangan kanan pula tu apa saya nak sebut ialah mengikut pahaman W mereka mengistilahkan ayat-ayat macam ni dia panggil ayat-ayat sifat kita pun panggil ayat ni ayat sifat dengar lelok ayat tu dia panggil ayat apa ayat sifat boleh bang sifat faham tak? tu saya sebut sifat tu saya dah tengah nak syarah tu. sifat faham tak? apa definisi saya sebut sekali tu kamalatu zat dia lah perkara yang menyempurnakan zat kerana ke Allah Ta'ala sabit zat dan sabit sifat pada dia tapi tak sabit juzuk boleh? kalau ayat wa yabukah wajuhu yadullahi fauqa'idihim wasudail fulka bi atau seumpamanya dengan terjemahan sekali lalu dia memahamkan makna juzuk yang puak w ni memahamkan kata dia mata-mata yang layak tangan-tangan yang layak dia memahamkan mata ialah mata muka ialah muka tangan ialah tangan cuma nampak bagus sikit yang layak itu saja baik kada alisna wajbah tak kata muka tak kata pun pahaman dia lah muka tak kata pun tang, pahaman dia tangan mengikut keadaan ahli sunnah wal jamaah bahasa dia tuan-tuan apa dia memang disebut wajhu istawa alal arsh ayunina yadullah bal yadahu mabsutatan wasamawatu matwiyatun biyaminihi memang apa-apa lafaz dalam Quran apa sebut dalam Quran kita beriman dengan Quran tapi kita tak mensabitkan makna juzuk Bahkan keadaan asalnya kita tanzihkan Allah Ta'ala, bersihkan daripada makna-makna makhluk, makna juzuk dan anggota ni dan kita serahkan makna dia kepada Allah Ta'ala. Itu keadaan Ahli Sunnah macam Istilahnya dipanggil tanzih dan tafwid. Tanzih dan tafwid. Bersihkan daripada makna makhluk. Lepas tu, serah makna dia kepada Allah Ta'ala. Dengar istilah ayat tu. Keadaan apa? Tanzih dan tafwid. Apa tanzih? Bersihkan. Nafikan, tidakkan, nyahkan perkara yang tak layak pada Allah Taala. Apa yang tak layak? Mana juzuk, mana muka, mana anggota. Itu kaidah Ahlus Sunnah Jamaah. Itu makna dia apa? Tafwid. Apa makna tafwid? Serahkan mana pada Allah Taala. Bahasa paling mudah disebut oleh ulama Ahlus Sunnah Jamaah. Dia atas nama kaidah salaf yang betul. Apa dia? Apa makna dia? Dia mesti ada makna. Apa makna dia? Wallahu alam. Itu kaedah ahli sunnah wal Dan itu adalah kaedah salaf yang betul. Okey, siap. Saya sebut ah betul. Okey. Kalau puak W dia kata apa? Ayat ni dia tak guna kaedah ahli sunnah wal jamaah tadi. Dia guna kaedah apa? Dia guna kaedah tasbih tasbih bila takwil wala ta'til. Itu kaedah wabi. Ini beza dia dengan kita dia kata apa ayat tu kena isbat kalau muka muka tangan ialah tangan kaki ialah kaki kalau berdasarkan hadis tangan kanan pun kanan kalau kata mata pun mata dia istilah apa tasbih lepas tu apa kita tak takwil kita tak kosong mana mesti ada mana Dah mana dia apa mesti muka ialah muka Butuh macam mana nak bagi elok sikit muka yang layak dengan Allah Ta'ala boleh faham dua perbezaan manhaj ni manhaj W yang sesat dan manhaj tu kufur kalau ikut kaedah ahli sunnah wal jamaah tambah banyak sebab yang mana juzuk dan anggota tu walaupun dia kata yang layak baik asal saya nak sebut kata tak betul tu macam ni mereka mengistilahkan ayat-ayat mutasyabihat macam ni, ni istilah yang dipakai apa dia ada istilah panggil tauhid asma wa sifat jadi bab ayat-ayat mutasyabihat ni dia panggil apa sifat dia panggil ayat sifat dengar lelo dia panggil ayat sifat dia panggil ayat ha ayat apa ayat sifat ke ayat juzuk kalau ayat sifat ha, mestilah sebut muka bukan makna muka barulah sifat sebut tangan bukan makna tangan barulah sifat kalau wajhu dengan makna muka muka yang layak itu bukan makna sifat itu makna juzuk Ha, tentu salah arah dia Boleh faham tak cakap apa ha. Kalau dia kata Ayat ni ayat juzuk ha. Memang terang-terang eh. Di atas fahaman dia yang salah uh, Dan Fahaman dia yang salah Dan dengan istilah mereka yang salah Dia dah guna istilah yang betul itu, Ayat sifat Tentu betul Tapi huraian salah Dia kata ayat Tauhid asma' wa sifat. Saya nak pakai istilah dia. Tauhid asma' wa sifat. Kedah dia apa? Tasbih bila takwil bila taktil. Tangan dia kata ayat sifat tu betul. Tapi bila nak faham mana dia kata apa? Muka. Muka bukan sifat. Muka juzuk. Tangan. Tangan bukan sifat. Tangan ialah juzuk. Dia kata ayat sifat. Tapi dia hurai juzuk. Salah ke betul? Ha, itulah salah. Faham dengan boleh nampak salah dia Bukan tujuan kita nak menyalah-nyalah orang Pasal memang salah tuan Sebab tu cedera buat akidah Dia no excuse Dengar Salah buat akidah ni tak ada excuse tuan Tak ada maaf Tak maaf bagimu Dalam masalah akidah Syaitan memang cukup suka dia Satu Mana-mana akidah yang sesat ni Kalau boleh keluar dalam TV Keluar dalam astro Syaitan memang dia bagi lain besar tuan Hmm satu puak-puak yang duk cakap macam ni Facebook, Twitter apa ya, Youtube, cukup banyak lah dia orang punya ni, pasal apa nak sebarkan pahaman-pahaman macam tu Iblis syaitan ni yang tu saluran paling besar lah dia orang pasal dunia terbuka luas yang main mengaji ni apa kerak je yang nak mengaji betul ni macam mana pun saya nak ke syaitan Iblis sikit tu jadi asal saya nak sebut di mana batil mereka tu dia kata Tauhid Asma' wa Sifat jadi dia sebut sifat. Sepatutnya ayat tu mesti faham sifat lah. Kalau dia kata wajhu, sifat Allah Ta'ala. Oh, ha, Okey, tak apa? Betul? Dia tak terjemah muka. Dia kata apa? Wajhu tu apa? Sifat Allah Ta'ala. Ha, betul? Yadu apa? Sifat Allah Ta'ala. Okey, tak apa? Betul? Pasal dia faham apa? Yadu apa? Dia tak terjemah tangan. Dia kata apa? Ha, kalau keedah ulama-ulama kita dulu atas nama bahasa sifat macam tu lah syarahan dia dia apa apa makna wajhu wajhu ni sifatun min sifatillah ta'ala macam mana kita belajar basar ni apa basar ni sifat Allah ta'ala ha, basar sifat Allah ta'ala sama apa dia sama sifat Allah ta'ala kudrat apa kudrat sifat Allah ta'ala bahasa sifat memang sabit Allah ta'ala memang tak boleh nafi satu kalau kata wajhu sifat Allah Taala selesai. Okey dah. Selesai itu maksudnya betul. Yadu. Memang terjemah tangan. Tangan ke? Bukan. Sifat Allah Taala. Ha. Kalau kata wasna'il fulka bi ayunina. Apa wa ayunina? Sifat Allah Taala. Dan bila sifat janganlah faham mata. Mata bukan sifat. Satu ulama kita ahli sunnah wal jamaah kalau atas perjalanan yang betul Walaupun ayun mata-mata kalau apa a lot of mata pasal dia jamak kan masuk mak, kalau kata sebut ayun ni maksudnya eyes. Betul tak? Dah bahasa Inggeris sebut bahasa Inggeris punya style kan. Ha maksudnya ada mata banyak. Kalau mata bukan makna sifat, mata dengan makna juzuk dan anggota. Satu kaedah al sunnah wa jamaah yang betul. Dia apa? Memang sebut perkataan mata tapi bukan makna dia mata apa makna dia bersihkan dengan makna juzuk dan anggota tu tanzih apa makna dia wallahu alam cuma wallahu alam ni ha, itulah maksud menunjukkan bahawasanya mata tu adalah sifat bukan mata adalah juzuk dan anggota W faham apa juzuk dan anggota walaupun dengan ayat mata yang layak pasal masih dia faham mata tangan yang layak dia masih faham tangan dia kata tangan kanan kanan yang layak masih dia faham kanan muka muka yang layak dia masih faham muka tentu salah W pasal dia memahamkan ayat sifat dengan juzuk sedangkan ayat tu ayat sifat ha, boleh pelajaran ni kadang-kadang nampak macam heavy tak, tak heavy asa. dengar elok-elok budak-budak -elok. sekolah rendah boleh faham ke kan saya ajar udak-udak sekolah rendah ajar tauhid ni dia boleh faham? Saya kata dengar dengan telinga. Mana sifat, mana anggota? Udak-udak boleh faham? Takkan tuan-tuan tak reti? Oh, sikit bahasa itu. Ah, ha, mata. Sifat ke anggota? Mata. Anggota Ustaz. Betul. Mendengar. Ha, tambah bagi hadiah. Kelang kabur angkat tangan. Saya kata jangan jawab angkat tangan. Ustaz bagi hadiah. Angkat tangan. Berebut tuan-tuan. Tuan-tuan tak boleh faham. Malu ke budak sekolah rendah lah wey. Wey saja usik gitu sikit. Betul <laughs> wahabi macam mana? Lagi teruk dia. Kenapa? Lagi kena low standard kepala otak daripada budak-budak sekolah rendah. Kan? Budak tadika pun bagus lagi yang akidah. Wahabi macam mana? tu yang kita kata, berikut mengikut keadaan di sunnah wa wajah. Apa yang disyarahkan oleh Puak W ni. Dia jadi istilahnya salah dalam bab akidah. Satu kena kelahi. Satu kena lawan. Pasal kita keedah benda sesat, benda tak betul kena lawan tak? Ha. Bahkan kalau ikut benda yang tak betul ni, jangan kata benda tak betul tu dalam bab sesat akidah. Benda tak betul tu, kipas pasang tak betul pun kena lawan tak? Ha. Orang order lampu panjang, dia bagi lampu pendek. Yang tu pun kena lawan. Tambah pula tender dia kata, buka 10 kaki. Padahal dia buka 8 kaki, lawan tak? 9 kaki setengah sekalipun dia buka, kata 10 kaki. Tender 10 kaki, lawan tak? Tu pun lawan tambah akidah salah macam ni lawan mesti lawan eh. Okey, saja buat tu sikit pasal dah jumpa sifat tu jadi basar ni apa sifat kalau ada ayat Quran sebut dengan kisah Nabi Nuh ni wasna'il fulka bi'a' walaupun terjemahan dia mata bukan maksud dia mata maksud dia apa sifat daripada sifat Allah kalau mana dia syarahkan tu sifat ok tapi kalau dia kata macam ni ha, Ayat tu ayat sifat Mata Mata tu sifat lah Sah bangang Boleh faham saya apa? Tak mana bangang Mata bukan sifat weh Mata adalah juzuk ha, Satu keedah ulama di sana macam apa? Wajib takwil Sama ada takwil ijmali atau takwil tafsili Apa dia? Apa maksud wajib takwil ijmali? Mesti bukan makna mata Siap lah kalau tak hurai apa? Wallahu alam. Ha, itulah salah. Apa maksud mata? Ha, maksudnya ilmu. Maksudnya bimbingan, ajaran. Ha, ada makna macam tu. Ha, itu kaedah takwil tafsili. Tapi bukan makna mata. Hmm. Kalau W punya mana? Memang dia faham juzuk dan kota. Yang tu yang terpaling kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Satu kalau tuan-tuan nak kelahi jumpa buat W ni tuan-tuan. Katalah dia, dia memang akan kata mata. Untuk nak ajar bagi akidah betul. Dia memang tak mau pakai cara kita tuan. -tuan. tuan, -tuan nak bagi sah juga akidah dia macam mana? Ha, macam ni. Engkau cakap lagi betul. Ayat ni apa? Ayat tauhid asma wa sifat betul tak? Pakai ya cara dia tu kan. Ha, engkau faham mata tak betul bukan mata. Tauhid asma wa sifat ni sifat. Kau sebut macam ni. Ayunina tu bukan mata. Ayunina tu sifat daripada sifat Allah Taala. Tauhid asma wa sifat pun kau pakailah tauhid asma wa sifat tapi pakailah sifat bukan makna juzuk. Untuk apa? Apa makna ayun? Sifat Allah Taala. Apa makna wajuh? Sifat Allah Taala. Dah dia nak pakai waju juga, tuan-tuan. Dia degil ingat. Kan? Bagi dia pakai, tapi bagi pahaman dia betul. Waju apa? Sifat Allah Taala. Yadu apa? Sifat Allah Taala. Ha, yang tu betul. Kita dah selamat dengan akidah dia. Tapi dia kata yadu tanganlah. Hmm. Ha. Oh. Kalau dia kata tangan lah tapi tangan yang layak. Ha, tanya sikit, sikit lagi. Kalau dia nak pakai tu juga. Pasal tangan tu bahaya. Tangan yang layak. Cerita elok, elok Tangan yang layak tu maksud dia macam mana? Tangan ke? Eh tangan kita, tangan kita. Kalau tangan ayam, tangan lembu, tangan itik tak sama. Untuk apa masuk tangan? Tangan yang layak. Yang layak tu ada kan masuk tangan juga? Eh tangan lembu orang tak panggil tangan lah. Tangan itik orang tak panggil tangan. Tangan kera orang tak panggil tangan tangan ni yang macam ni tangan tu tangan yang layak tu mesti bukan mana tu ha, kalau mesti bukan mana tu kalau itu bukan mana tangan lah tu sifat wey itulah sifat tak apa? saya kelahi pun. ni eh? ha, ni kelahi sebelah pihak lah kalau ada wahabi sebelah memang best ada paman wahabi ni saja nak panggil kan saya popok macam ni kadang-kadang dia dengar dia sangat hati kalau hangat hati betul-betul, saya boleh bagi peluang mikrofon, bagi sana, bagi akidah kau betul. Ha, elok-elok wahabi kita bagi dia jadi ahli sunnah tu kau ahli sunnah wal jamaah.